Polis menolak pendakwaan kes pemerdagangan manusia terhadap Toke Jambu. Toke Jambu berharap agar orang ramai berhenti mengecopnya sebagai bapa ayam. Toke berkata sepanjang tempoh sukar yang dihadapi olehnya itu, isteri dan anaknya sering menjadi mangsa kecaman hingga malu untuk keluar dari rumah kerana tekanan orang sekeliling. Pengesahan dari pihak polis mengenai kes berkenaan telah membuktikan dia bukanlah seperti yang didakwa oleh orang ramai. Hari ini terbukti saya tidak terbabit dalam kes itu. Cukup-cukuplah hentikan segala tuduhan liar kerana yang terkesan ialah insan-insan yang saya sayang. Toke juga berharap agar netizen sentiasa berhati-hati ketika membuat komen dan buat siasatan dahulu kerana ia boleh menjadi fitnah. Selain memberi pesanan kepada mana-mana individu yang memfitnah dia agar membersihkan namanya kerana bukan mudah bagi dia sekeluarga untuk melalui dugaan ini sehingga memberi kesan emosi kepada mereka.